Abang tepi. Jangan. Hey. Daddy suruh jalan ke depan, bukan jalan ke belakang. Sini. Hey. Bab. Jalan depan. Apa? Jalan ke depan, bukan jalan ke belakang. Merangkak ke depan. Forward. Forward. Gam. Hai kan, kam ya. Kam tu diri kam. Yes, kam. Tengok belakang lagi tu. Kam ya. Tu nak pergi sampai mana, sampai dapur ke tu? Tak. Hmm? Sampai dinding nanti.